Hai. Hai, balik-balik lagu ni dah. Apa rumah berabuk ni? Sorry. Ambil nyapu? Tengah. Nyapu lah lu. Sorry, B. Haa. Tak boleh gini ni. Okay. Sekali kaki. Siapa? Haa. Okay. Baru balik. Apa tak nyapu hawa-hawa? Sorry. Assalamualaikum. Hai. Mana berabuk dah ni? Ni. Baru sampai rumah. Alah, saya tak cakap tadi. Okay, thank you, babe. Okay, welcome. Sayang. Tolong buat air matah. Air teh. Sekarang. Okey, sayang. Buat cepat haus ni. Uish. Gila sekarang eh. Cepat sikit. Jangan buat air teh. Buat kenapa? Eh, tu siwak dingin. Nama ada kaki terpanyi ke? Orang nak buat pun tak boleh. Minta bunyi-bunyi. Sekejap belakang. Buat mata. Boleh boleh pusing-pusing? Boleh. Mana bibi? Okay, sini. Okay. Oh, ya beralih. Ya beralih. Tanya. Okay. Oh, kuat sikit. Ada. Oh, sedap. Mana penuh pulut pinggir ni? Joanna! Sayang, pinggir. Buat apa penuh ni? Tak basuh kau? Oh, ya. Basuh. Apalah. Okay, aku pinggir tu. Basuh macam basuh mulut. Sabarlah, nak cuci lah ni. Basuh. Bismillah. Slow-slow lah. Nak marah pulut kau? Tak marah. Okey je. Air tu basuh. Tak guna banyak sangat air tu. Basuh. Slow-slow gitu je. Sorry sayang. Kenapa? Sorry sayang. Love you sayang. I love you tu boleh. Hey, apa pinggan penuh ni? Sayang. Tahu makan je. Dahlah saya dah masak, saya juga dah kena basuh sampai penuh ni. Ingat saya bibik ke apa? Basuh sekarang? Saya basuh dah tadi. Basuh apa banyak ni? Cuci. Cucilah, takkanlah saya juga nak cuci. Saya basuh dah tadi. Cuci. Awak ni makin tak basuh. Cuci. Gitu je. Tak apa. Gini deh. Nanti pun ni aku makan, aku letak banyak-banyak sini dia membasuh. Gapo tadi? Hah? Kecik gapo? Kecik gapo? Tak ada gapo sayang. Kecik balik. Kecik molek sikit. Setiap kali makan ada pinggan saya akan masuk. Bagus. Baby. Lagi mana? Baby nak tebik pergi mama. Sayang ajak mayat mel. Nak tebik? Okay. Nak balik pukul apa? Balik pukul 4 aku. Paling cepat pun 5. Okey. Boleh? Okey. Jaga diri rumah molek. Okey. Tidur sore. Okey. Okey. Jangan buat apa-apa belak-belak. Tidur je. Okey. Tak payah tunggu. Okey. I love you. Love you too. Tolong pergi atas mamak. Tolong atas. Mamak mana? Mamak. Okey, jom. Baby,
Bebe. Oh, lagi. Bebe. Gak apa? Mi nak pergi. Pergi mana? Mama. Buat kau lagi mama? Pukul berapa lo ni? Saya sengaja ML. Tak ada main duduk sini. Please. Main duduk sini. Please. Siapa pukul? Main duduk sini. Siapa pukul 2 aja? Tak ada. Siapa pukul 12 aja? Siapa pukul 11 aja? Tak ada. 10 aja. 9 aja. Dah matang. Patut siap dah ni. Ya, Bibi. Bibi. Main kau telefon. Lepak baju ni, baju tak lepak. Remote TV. Remote TV. Ada Bibi lupa lah tak mana. Gi lepak baju noh. Sorry lah, tak ingat. Amboi, mu main telefon. Pacu kau ambil ni, lipat. Amboi. Kerja emu tu. Tak ada. Buat. Main, tolong main. Sini, tak ada, tubik. Rank tu. I don't care. Tolong main. Tutup TV sekejap. Aku nak main TV. Aku nak main Mobile Legend. Tak payah main. Kau siapa? Ini hak aku. Tutup TV kejap! Tutup dah ke ni? Tak aku. Main buat apa? Cikgu telipik. Cikgu telipik. Siapa? Saya nak main boleh? Satu game. No. Tolonglah. Tak boleh. Saya dah buat kerja rumah dah. Tak boleh. Lepas tu saya dah buat apa? Muhammad Syafiq. Aku duduk rumah. Tak boleh. Tengok muka aku ya. Macam bibik tu. Sayang, awak tengok cerita apa ni? Cerita Korea ni. Best. Oh, Korea macam eh. Saya nak tengok Peaky Blinders. Bosan kau Korea yo eh. Panjang Korea. Best lah Korea tu sayang. Saya tak boleh tengok Korea. Okey, kita tengok. Saya nak tengok cerita saya ni. Okey, kita tengok cerita sayang. Ha. Okey. Boleh duduk Korea-Korea ni. Tangan saya tak duduk je boleh tengok cerita Korea. Okey, sayang. Jangan lambat lah. Saya nak tengok cerita ni. Saya terlepas banyak episod dulu ni. Okey, sayang. Nanti nak tengok Demon Slayer pula. Okey. Saya nak cerita apa ni sayang? Cerita Korea. Korea, saya nak tengok cerita saya pun. Tak boleh. Kedai lah yang awak tengok berapa episod dah ni. Ni TV saya tau. Awak beli semua ni saya punya. Saya yang beli TV saya? Ya, TV saya. Semua ni kat rumah ni semua saya punya. Saya nak tengok TV. Jangan kacau saya. Gini ya. Awak tengok 5 episod dah. Betul? Hari-hari. Tak ambil lagi. Ada lagi banyak episod ni. Hari-hari sayang saya tengok. Hari-hari sayang saya tengok Korea. Saya nak tengok cerita saya juga. Tengoklah sekali dengan saya. Cerita ni best tau. Saya tak minat sayang Korea. Tengok je lah. Tak tengok cerita. Kau cerita Korea, tak minat. Tak payah nak berlaku menangis sangat. Berhenti menangis sekarang? Stop! Tengok cerita Korea. Senyum. Okey. Aku nampak you tu duduk ke pagar. Gila. Tu bodoh ambil kat siapa? Beno. Ke pagar. Pagar apa ke lu tu? Bapak orang ambil kakak bapak. Bapak orang. Nampak tadi sore. Ayuh ke hari? Bahaya. Sekejap dah. Dengar para-para isteri kami sekalian. Kami ingin menyampaikan satu hajat yang besar. Betul. Dengan ini, kami geng-geng tak takut bini sangat-sangat berani untuk menyampaikan ayat ini. Betul. Sampaikan. Yang kami ini nak kahwin lagi. Setuju atau tidak setuju, pergi mampus. Yang penting kami nak kahwin lagi. Betul. Tiada perkataan tak boleh, no ataupun cannot. Boleh. Sebab apa? Sebab kami mampu. Kami akan bagi kasih sayang fair and square. Betul. Jangan risau, dua-dua akan dihargai. Malam ini kamu, malam esok dia. Malam ini kami punya. Ya. Mungkin dua, mungkin tiga, mungkin empat. Kita tak mungkin. Tak tahu.
Betul. Jadi tunggu, kita orang bawakan korang kawan baru. Let's go. Saja nak cakap ini apa yang kita orang bincang kat luar. Bincang ambil atas persetujuan. Lanjutkanlah teruskan. Kita orang buat gini sebab kesian. Betul. Kesian betul. Dekat yang lain kan. Yang lain yang buat terlalu ramai. Betul. Ada yang kesunyian. Aku dengar dulu. Saya mewakili kawan-kawan saya. Tapi bukan sayalah. Sekali kan. Allah. Kenapa? Sekali. Suruh cakap kita dulu. Ha? Cepatlah. Tak dengar ni. Kita orang semua. Okay. Kita orang semua nak kahwin lagi. Seorang boleh? Cik molek! Ha? Idea boy. Boy bagi cara ni. Supaya ada teman korang. Ha, takut korang bosan. Siapa yang aku sunyi? Boy yang menjuri tak boleh malah. Tapi kita mampu. Allahuakbar. Gabar? Baik gabar ni? Tak mampu. Mama Syafiq! Tak boleh ke ni? Mama Syafiq! Masak aku. Masak aku. Cerit pasal ke? Bapa baik aku. Tak jadi. Tak jadi, cancel guys. Cancel! Hei. Gak dia? Nak pergi mama, nak pergi dia. 3, 2, 1, action. Saya Mbappe. Action. Nak kahwin? Kahwin. Kita korang setuju tak setuju, yang penting kami nak. Nak apa? Jangan nilai dia bagi.